Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya kembali dalam siri Bedah Siasat karya Hilal Ashraf. Baiklah, bedah buku pada hari ini ialah buku berkaitan tentang Samurai Melayu karya Tuan Guru Hilal Ashraf. Baiklah, buku ini mengenai tentang seorang lelaki bernama Mus'ab bin Umair yang merupakan salah seorang ahli kepada Ryuken, merupakan satu organisasi jahat yang bertapak di Jepun dan menghantar ahli-ahlinya ke Malaysia untuk menyerang Malaysia. Jadi saya lihat buku ni lebih kurang sama je dengan Suriati Encik Pembunuh. Tapi kelebihan yang saya dapat lihat buku ni ialah bagi pembaca-pembaca yang imajinasi yang tinggi, dia akan dapat lihat, dia akan dapat imagine Malaysia yang macam mana yang apa Mus'ab bin Umair lalui, di mana Malaysia kerajaan ketika itu sangat-sangat-sangat menarik yang kita tak tergambarkan. Malaysia yang sudah berubah, yang tiada korupsi, dan itu satu benda yang bagus. Menunjukkan buku ni sangat matang. Dan seterusnya, kekurangan dari segi buku ni ialah jalan cerita lebih kurang sama, di mana lebih hero ni tentang kisah Afam yang ingin berhijrah, ini lah Faizal yang ingin berubah, dan ini pula kisah tentang Mus'ab bin Umair yang berubah daripada seorang Algojo, seorang samurai Melayu, bertukar menjadi seorang orang yang taat kepada agama. Jadi cerita sama macam klise, tapi adalah konflik-konflik yang yang menarik di situ. Tapi yang saya excitednya ialah kita dapat watak daripada hero, watak daripada Suriati Encik Pembunuh masuk dalam novel ini. Bukan ceritanya macam lebih kurang macam filem Avengers ya. Saya rekomenkan anda semua untuk membaca. Dan rating bagi buku ni saya bagi dalam 9/10 juga, sangat menarik dan anda patut mencuba Samurai Melayu karya Hilal Ashraf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.